Nilai dagangan Malaysia-India disasar meningkat tahun ini. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Lawatan tiga hari Perdana Menteri ke India membuahkan hasil. Malaysia berjaya meraih potensi perdagangan RM8 bilion. Selain itu, berjaya mendapatkan komitmen pelaburan RM4.5 bilion daripada pelbagai sektor serta syarikat di India. Keputusan untuk dan komitmen untuk melabur RM8 bilion produk berasaskan minyak sawit, bahan kimia, produk kimia, alat ganti kapal terbang. Kemudian itu 8 bilion. Tapi yang lain 4.5 bilion itu dalam beberapa bidang lain. Nilai perdagangan Malaysia-India pada 2023 berjumlah RM72.31 bilion. Sehingga Mac, 168 projek pelaburan dilaksanakan bernilai RM4.5 bilion. Ia bakal mewujudkan 16,640 peluang pekerjaan. Berhubung tempoh tiga bulan untuk mensahirkan laporan perkembangan usaha sama Malaysia-India, Datuk Sri Anwar berkata ia ditetapkan berdasarkan sambutan serius daripada Perdana Menteri dan Kerajaan India. Maknanya tempoh akhir dalam tempoh tiga bulan mesti memberikan laporan kemajuan, pelaksanaan dan apa-apa masalah berbangkit. Dengan cara sedemikian, kita boleh yakinkan bukan sahaja Malaysia yang penting, rakyat kita dan juga kerjasama dengan India bahawa hubungan dua hala dan laporan-laporan ini harus mendatangkan hasil yang boleh memberi manfaat secara langsung kepada rakyat. Nilai dagangan Malaysia-India disasar meningkat tahun ini. Ia susulan prestasi baik tahun lalu yang mencatat kadar pertumbuhan 15%. Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Sri Zafrul Abdul Aziz berkata persetujuan dicapai kedua-dua negara untuk menaik taraf perjanjian sedia ada. Pada tahun 2024 ini kita menyasarkan peringkat lebih peningkatan, terutamanya apabila lawatan rasmi Yang Mahmud Perdana Menteri ini telah menunjukkan berapa kedarapannya dari segut kedua-dua pemimpin ini. Tengku Zafrul yang mengiringi lawatan Perdana Menteri ke India berkata kedua-dua pemimpin bersetuju menambah baik perjanjian sedia ada, terutama dalam konteks kerjasama menyeluruh antara Malaysia dan India. Ia meliputi pelbagai sektor termasuk pelaburan, perdagangan, pembuatan, semikonduktor, ekonomi digital dan keselamatan makanan. Terdahulu, beliau menyaksikan pertukaran 7 memorandum persefahaman MOU membabitkan syarikat dari Malaysia dan India merangkumi industri logistik, ekuiti swasta, pelaburan dan syarikat pemula. Dalam pada itu, Kementerian Sumber Manusia memperbaharui MOU pengambilan pekerja asing dari India yang telah lupus 10 tahun lalu, sekaligus mengemaskini prosedur pengambilan dan mencegah eksploitasi. MOU ini akan menjadi garis panduan supaya pengambilan pekerja kalau dalam 10 tahun ni pekerja tetap masuk lebih kurang 133,000 pekerja India ke Malaysia, tetapi dia tidak ada MOU, dia tak ada garis panduan yang antara dua negara. Jadi sekarang dengan adanya garis panduan ni, pengambilan pekerja dari India akan lebih telus, akan lebih adil, lebih teratur. Bagaimanapun, jelas beliau, MOU baharu itu bukan bertujuan untuk membawa masuk lebih banyak pekerja asing kerana had maksimum sudah ditetapkan. Memantap hubungan agensi kerajaan Malaysia-India dalam aspek digital, Menteri Digital Gobind Sindio yakin ia dapat dicapai dengan pemeteraian MOU kerjasama dalam sektor teknologi digital bersama kerajaan India.
kita lihat kepada bagaimana kita boleh mengukuhkan lagi kerjasama di antara syarikat-syarikat yang mendalikan perniagaan digital di antara India dan juga di Malaysia. So kita lihat business to business, kerjasama itu cukup penting, dan saya rasa apabila kita ada MOU ini, kita lihat bagaimana kita boleh pastikan bahawa ada kerjasama di antara agensi-agensi kerajaan seperti MDEC dan juga di kerajaan negeri India, negara India. Tambah beliau, pihak kementerian perlu meneliti infrastruktur sedia ada selamat digunakan, terutamanya dalam aspek keselamatan cyber. Ia bagi memastikan Malaysia mempunyai bakat mencukupi bagi melindungi data dan aset. Tiada misi kedua membawa lebih ramai rakyat Palestin yang cedera ke Malaysia setakat ini. Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin berkata, Malaysia bantu seadanya dan yang termampu. Kita kena faham 70,000 rakyat Palestin Gaza dapat cross dan duduk di Lani dan tinggal di Egypt, dan Egypt tak mampu. Jadi kita diminta bantu untuk ambil beberapa yang tentu yang setakat ini yang kita buat keputusan. Beliau bercakap dalam sidang media selepas majlis perasmian serentak Perhimpunan Agung Pergerakan Wanita, Pemuda dan Wanita UMNO di Ibu Negara malam tadi. Sementara itu, Menteri Luar Datuk Seri Muhammad Hassan berkata pihaknya berjanji akan memberi bantuan perubatan dan selepas itu menghantar semula semua rakyat Palestin pulang ke negara mereka. Janji kita dengan pemimpin-pemimpin Palestin, mereka ni tak nak datang. Mereka tak mau keluar. Mereka tak mau tinggalkan tanah air. Mereka lebih rela mati di tanah air sini. Ya? Dan dengan janji kita bawa ke sini untuk kita memberikan sedikit bantuan perubatan kepada anak-anak yang cedera. Dan kita mesti menghantar mereka balik. Mereka, kita telah janji. Bagi hubungan dua hala, saya yang mengaturkan. Lepas tu operasinya dibuat oleh Datuk Seri Khalid. Ya? Mereka minta supaya kita memperakukan bahawa anak-anak yang mereka itu sebabnya kita bawa dan akan balik semula. Terdahulu ketika berucap merasmikan Perhimpunan Agung UMNO, beliau berkata Malaysia akan terus melakukan apa sahaja yang terdaya dalam membantu perjuangan Palestin yang menjadi mangsa kekejaman dan kezaliman rejim Zionis Israel. UMNO mesti perangi politik nista dan toksik untuk elak api perkauman daripada marak. Timbalan Presidennya Datuk Seri Muhammad Hassan berkata, negara sedang menyaksikan kemunculan skala luar biasa politik toksik yang memuatkan fitnah dan kebencian keterlaluan. Ia akan mencederakan budaya dan adab politik Melayu dengan kecederaan yang amat dahsyat sekali. Ia sebenarnya telah memundurkan standard dan etika politik bangsa Melayu ke tahap paling rendah sekali. Masa depan UMNO adalah sangat bergantung kepada keberkesanan kita untuk memerangi politik toksik ini. Justru beliau menyarankan wanita, pemuda dan puteri untuk membahas dan mencari solusi menangani gejala negatif berkenaan. Datuk Seri Muhammad menyatakannya dalam ucapan perasmian serentak Pergerakan Wanita, Pemuda dan Puteri UMNO di Ibu Negara. Ayo seluruh anak pertiwi, bangunkan Malaysia madani, sepenuh hati jiwa semangat. Mangsa terakhir tragedi bot karam di Sungai Kayan Lundu ditemukan pada pukul 6.38 pagi tadi. Mayat Alasma Jitil, 14 tahun, ditemukan terapung kira-kira 100 meter dari tempat kejadian berhampiran Kampung Selampit.
Pemangku Pengarah Bomba dan Penyelamat Sarawak Tiong Ling Hee memaklumkan mayat telah dijumpai oleh penduduk kampung yang kemudiannya diserah kepada anggota Sarawak Coast Guard pada pukul 6.40 pagi. Susulan penemuan mayat ketiga itu, operasi mencari dan menyelamat di jeti sungai itu ditamatkan. Selasa lalu dalam kejadian pukul 6.10 pagi, sebuah bot dinaiki oleh 20 penumpang karam di Sungai Kayan. 17 mangsa berjaya menyelamatkan diri. Dua mangsa lain yang maut adalah Vilky Wilson, 15 tahun dan Helena Fasha Petrus, 17 tahun. Seorang kanak-kanak lelaki berusia 8 tahun ditemukan rentung dalam kebakaran sebuah rumah kayu malam tadi. Kejadian berlaku di Kampung Telisai Tungku, Lahad Datu, Sabah. Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Sabah memaklumkan panggilan kebakaran diterima pada pukul 9.46 malam. Sepasukan anggota dari BBP Lahad Datu bersama jentera bergegas ke lokasi kejadian yang terletak sejauh 55 km. Pasukan bomba melakukan operasi pemadaman kebakaran dengan bantuan pasukan bomba sukarela Felda Sahabat. Kebakaran turut memusnahkan 3 motosikal. Operasi ditamatkan sepenuhnya pada pukul 12.45 tengah malam. Punca kebakaran masih disiasat. Yang di-Pertua, Persatuan Ibu Bapa dan Guru sebuah sekolah didakwa atas pertuduhan melakukan amang seksual fizikal ke atas kanak-kanak perempuan berusia 15 tahun. Tertuduh bagaimanapun mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan di Mahkamah Session Muar. Mengikut kertas pertuduhan, Zainur Jumaat, 45 tahun, telah menyentuh bahagian punggung dan payudara kanak-kanak perempuan berkenaan bagi maksud seksual. Kesalahan dilakukan pada 25 Julai lalu di kolam renang Pura Kencana, Seri Gading, Batu Pahat, Johor. Kes disiasat mengikut Seksyen 14(A) Akta Kesalahan Seksual terhadap Kanak-kanak 2017 dan boleh dihukum mengikut Seksyen 14 Akta Sama. Mahkamah membenarkan ikat jamin berjumlah RM8,000. 26 September ditetapkan sebagai tarikh sebutan semula kes. Seorang pengurus syarikat rugi RM238,000 selepas terpedaya penipuan urusan jual-beli konsesi balak 2 tahun lalu. Mangsa yang berusia 38 tahun dan menjalankan perniagaan kontraktor pembalakan itu ditawarkan dua lelaki untuk membuat pembelian kayu balak dengan nilai RM450,000. Ketua Polis Daerah Kuala Terengganu, Assistant Commissioner Azli Muhammad Nur berkata mangsa telah bertemu suspek yang dikenalinya pada 21 Ogos 2022. Suspek mengarahkan mangsa membuat pembayaran RM238,000 secara berperingkat ke dalam dua akaun. Bagaimanapun mangsa menyedari ditipu setelah dihubungi Pejabat Hutan Daerah Kuala Terengganu Utara pada 2023. Felkra Berhad juga telah mengesahkan dokumen yang ditunjukkan dua lelaki tersebut palsu. Kes disiasat mengikut Seksyen 420 Kanun Kesesaan. Ringgit meneruskan momentum pengukuhannya berbanding dolar Amerika Syarikat pada sesi awal urus niaga susulan kelemahan indeks dolar yang merosot ke paras terendahnya setakat tahun ini. Bursa Malaysia memulakan dagangan Khamis dalam zon positif, didorong sentimen lebih baik susulan keuntungan semalaman yang diraih Wall Street.
Pengukuhan ringgit disokong pelbagai faktor domestik dan luaran termasuk langkah konsolidasi fiskal oleh kerajaan. Gabungan faktor berkenaan telah memberi sentimen lebih positif terhadap Malaysia berbanding tahun lalu. So apart from the fact that the sentiment has improved quite a lot, this year compared to last year is partly because the industrial master plan and so on, and then the incoming FDI and portfolio investment that are coming in. And also I would like to say also that the policy side also contribute, like the BNM and government who step up the coordination, the government-linked company and government-linked investment company to encourage the repatriation of foreign investment income and conversion into the ringgit also help. Tambah beliau, pengekalan disiplin fiskal dan penambahbaikan struktur jangka panjang juga menyumbang kepada prospek ekonomi sekaligus membantu menyokong ringgit. Amazon Web Services AWS umum komitmen pelaburan jangka panjang berjumlah 29.2 bilion ringgit di Malaysia sehingga tahun 2038. Ia seiring pelancaran AWS Asia Pacific Malaysia Region yang menawarkan pilihan lebih meluas dalam penggunaan aplikasi dan perkhidmatan kepada pengguna akhir. Pembinaan dan operasi wilayah infrastruktur baharu itu dijangka menambah kira-kira 57.3 bilion ringgit kepada keluaran dalam negara kasar KDNK Malaysia. Selain itu menyokong lebih 3,500 pekerjaan sepenuh masa hingga 2038. Ini termasuk pembinaan kejuruteraan telekomunikasi yang akan menjadi sebahagian daripada rantaian bekalan AWS di negara ini. Malaysia berjaya raih nilai jualan 635 juta ringgit pada Pameran Udara Antarabangsa Farnborough FIA 2024. Jumlah itu meningkat 11.05% berbanding edisi sebelumnya. Ketua Pegawai Eksekutifnya Datuk Muhammad Mustafa Abdul Aziz dalam kenyataan memaklumkan prestasi kukuh di acara berkenaan menunjukkan daya saing syarikat aero angkasa Malaysia. Jelasnya permintaan bagi produk aero angkasa tempatan menunjukkan tren peningkatan. Ekspor bagi produk berkenaan tumbuh 7.8% kepada 2.95 bilion ringgit bagi 6 bulan pertama tahun ini berbanding tempoh sama tahun lalu. Bahagian pesawat atau helikopter merupakan ekspor utama merangkumi 78.8% daripada nilai ekspor. Sementara itu, 132 mesyuarat perniagaan telah dianjurkan antara syarikat tempatan dan pembeli asing pada FIA 2024. Pameran berlangsung di United Kingdom pada 22 hingga 26 Julai itu turut disertai 15 pempamer tempatan. Kecoh kononnya penyakit mpox yang dulu dikenali sebagai cacar monyet merebak ke Singapura. Mesej tular dakwa, Malaysia turut berisiko dengan Kementerian Kesihatan beri amaran yang ia sangat berjangkit. Turut dipapar pada pesanan, gambar didakwa pesakit mpox. Semakan pasukan biar betul mendapati, maklumat yang dikongsi tak benar. Menurut Kementerian Kesihatan, tiada mesej seumpama dikeluarkan. Gambar yang disebar juga bukan pesakit mpox. Sebaliknya, ia merupakan foto mangsa yang cedera akibat terkena peluru tabur. Henti rantaian berita palsu dengan tidak kongsi maklumat tak betul. Bukan sekadar timbulkan kegusaran, perbuatan itu juga merupakan kesalahan. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Sekurang-kurangnya 13 maut selepas rejim Zionis menyerang kem Nusirat kurang 24 jam yang lalu. Serangan ke atas kem bertempat di tengah semenanjung Gaza itu turut mencederakan puluhan yang lain. Mereka dikejarkan ke Hospital Syahid Al-Aqsa di Deir al-Balah. Serangan tentera Zionis telah membunuh lebih 40,000 penduduk Gaza dan lebih 93,000 yang lain cedera sejak 7 Oktober lalu dalam pada Suruhanjaya Keselamatan PBB menggesa gencatan senjata serta merta. Situasi lebih
lebih kritikal apabila sekatan bantuan ke Gaza terus berlaku. Insiden berdepan dakwaan pembunuhan beramai Israel berdepan dakwaan pembunuhan beramai-ramai di ICJ yang memerintahkan operasi ketenteraan di selatan Rafah segera dihentikan. Sementara itu, penduduk Palestin melarikan diri dari barat Khan Yunis selepas tentera haram arah pengosongan kawasan itu. Bagaimanapun, penduduk berkata mereka telah berpindah lebih 20 kali susulan arahan rejim Zionis. Kawasan yang dikatakan selamat oleh tentera Zionis seperti di Al-Mawasi juga sebenarnya tidak lagi selamat, menyebabkan mereka tiada arah untuk dituju. Terbaru serangan udara di seluruh Gaza sekurang-kurangnya membunuh 50 penduduk dalam tempoh 24 jam lalu. Serangan berlaku ketika usaha diplomatik terakhir untuk menghentikan perang 10 bulan antara Israel dan Hamas dibincangkan. Zionis terus melakukan pengeboman dengan menyasarkan 30 kawasan di seluruh semenanjung Gaza termasuk terowong, tapak pelancaran dan pos pemerhatian. Berikutan serangan itu, tentera rejim Zionis mendakwa membunuh puluhan pejuang dan merampas senjata termasuk bahan letupan, bom tangan dan senapang automatik. Sekurang-kurangnya 17 terbunuh dalam kejadian letupan sebuah kilang pembuatan farmasutikal di Andhra Pradesh, selatan India. Kejadian pada Rabu itu turut mencederakan hampir 50 orang yang lain. Ketua Polis Daerah M. Deepika memaklumkan operasi menyelamat sedang dijalankan. Kebakaran berlaku pada waktu petang di unit pembuatan Scientia Advanced Sciences seluas 16 hektar. Ia telah beroperasi sejak 2019 di daerah Anakapali. Scientia bagaimanapun masih tidak mengeluarkan sebarang kenyataan mengenai kejadian itu. Punca kejadian masih disiasat. Kejadian sama berlaku tahun lalu apabila dua orang terbunuh, manakala lima lagi cedera akibat kebakaran dalam reaktor pelarut di sebuah unit Sahiti Parma di daerah Anakapali. Suma 2024, Pahang meraih pingat gangsa menerusi saingan bola sepak wanita selepas menewaskan wilayah Persekutuan 3-1 di Stadium Negeri malam tadi. Dalam aksi tersebut, kedua-dua pasukan mempamerkan aksi seimbang dengan Pahang berupaya mendapatkan gol awal menerusi kasih Carmela Az-Zahra Muhammad Ridwan pada minit ke-42. Memasuki babak kedua perlawanan, wilayah Persekutuan kembali menyusun perlawanan untuk menyamakan kedudukan menerusi Nur Sharmila Zulkifli yang mudah menewaskan pertahanan lawan untuk jaringan pada minit ke-50. Bagaimanapun, Pahang kembali menjarakkan kedudukan menerusi jaringan kedua hasil tandukan kemas K. Turgasini pada minit ke-57 sebelum Kasih Carmila melengkapkan gol ketiga pasukan. Perlawanan penentuan pingat emas antara Selangor dan Sabah dijadual berlangsung malam ini di Stadium Negeri Kuching. Sementara itu, Sarawak memperolehi pingat emas dalam saingan judo menerusi Tan Zin Hung yang mengungguli acara wanita bawah 63 kilogram. Dalam saingan akhir tersebut, Zin Hun berjaya menewaskan lawan dari Terengganu, Wan Kamalia Adrina Wan Zakari di Dewan Balau UiTM Kampus Muka. Zin Hun diumum pemenang menerusi Wan Zakari, iaitu mata kedua tertinggi dalam format saingan judo selepas Ipon. Well, I'm happy that I can like compete it with my gold medal. I got my shoulder injury for like 2 years plus, and I got a new injury, my knee, for like 2 months ago. Until now, it's not really good right now. Sementara itu, kerancakan sukma berterusan apabila atlet pecut kebangsaan Umar Osman dari Johor mencipta rekod baru kejohanan selepas mengungguli acara 400 meter sekaligus meraih emas ketiga peribadinya.
Dalam saingan akhir yang berlangsung di Stadium Sarawak semalam, menyaksikan Umar menamatkan larian dengan catatan 46.87 saat, memadam rekod lama 47.02 saat yang dilakar pelari Selangor Muhammad Ilham Suhaimi pada Sukma 2018. Sukma ni saya just target nak pertahankan gold medal saya dan juga pecah rekod kejohanan. Dan seperti mana sebelum ni saya maintain dalam masa 46, jadi saya confident lah boleh pecahkan rekod kejohanan. Pingat Perak menjadi milik Muhammad Khalil Hilmi dari Sabah, manakala atlet Perak N. Nkanishkan meraih pingat gangsa. Dalam saingan 400 meter wanita pula, menyaksikan atlet berusia 17 tahun dari Melaka, Shaina Mairien Pereira Jesindran, meraih pingat emas dengan catatan 57.74 saat. Shaina mengatasi cabaran terdekat dari Kelantan, Nor Aina Balkish Hashim, dengan perbezaan 0.03 saat. Manakala atlet Johor, Nurul Aliyah Maisarah Nur Azmi, yang menamatkan saingan dengan catatan 58.34 saat, membawa pulang pingat gangsa. Atlet dan jurulatih perlu buat kajian terperinci sebelum mengambil sebarang ubat-ubatan atau makanan tambahan bagi mengelak gagal ujian doping. Pendidikan di peringkat awal itu penting bagi memastikan produk yang diambil tidak menyalahi undang-undang. Dia kena tahu suplemen itu untuk apa. Dia kena tahu apa bahan kat dalam tu. Okay, kerana ada saja yang kita dapati bahawa sebenarnya atlet tak berniat pun nak ambil. Tetapi ia diberi oleh team member, dia diberi oleh coach. Ada juga kalau young atlet, atlet muda, dia diberi oleh parents. So dia tak berniat pun nak ambil, tetapi diberi dan dia ambil. Para atlet juga dinasihatkan sentiasa peka merujuk senarai produk dan ubat-ubatan yang dikeluarkan agensi anti-doping dunia. Tapi dalam operasi stesen LRT Bukit Jalil akan dilanjutkan pada malam Sabtu 24 Ogos ini sehingga pukul 1 pagi Ahad. Ia bersempena perlawanan akhir Piala FA 2024. Rapid Rail Sdn Bhd dalam kenyataan memaklumkan terdapat 18,680 ruang parkir kereta tersedia bagi penumpang yang ingin menggunakan perkhidmatan tren untuk ke stadium. Tren tambahan turut disediakan selepas tamat perlawanan. Rapid Rail menyarankan agar penumpang menggunakan fasiliti parkir Park and Ride yang disediakan di beberapa stesen LRT dan MRT terpilih. Pembelian token juga digalakkan bagi perjalanan dua hala. Para penumpang juga dinasihati menggunakan kad Touch and Go bagi menikmati perjalanan yang lebih lancar. Maklumat lanjut boleh diperoleh di media sosial Rapid KL serta aplikasi Pulse. Besekian berita tengah hari Malaysia Madani Jiwa Merdeka. Saya Farhatul Lashati Osman. Assalamualaikum.